Dorang makan Thai si Jinja. Ih, kutur. Tengok. Dorang makan Thai si Jinja. Ih, kutur. Turun ya. Marah sudah si Jinja karena makan Thai dia. Dorang makan Thai si Jinja. Makan, dorang makan Thai si Jinja. Jinja. Sinahau na dia ti. Mehel. Teka na talinga di na tasuho di. Chale. Tai na po. Muri lumbog. To ne lumbog. Ne, kapan apa na na lumbog? Kuno takan ko ka. Siran ko takan. Eh, rumi ko to kumad. Nengo kumatang ako. Amerika sana pilih silu radio sih dong. Aku pun tahu nombor. Kini mau ke city dah. Menurutku. Sakit. Iya sih. Saya cek ya loh. Makan. Mela. Oh, dia tak tahu tadi.